Mela? Mela? Mela, mana? Mela? Hampir sering yang melakukan? Dream. Andi, tentu makin ijang apa nak kami yang sentuh. Pepsi. Oh, boleh. Hey, yang abang kalau kumta? Betul. Ya nggak air dekat. Sekabri hubung dengan kemiran pasu. Put kawan keren ak. Banyak kabar song pesni mesti mbak kian ni. Kebahagiaan dengan dek song lah hari ini kerap dengar. Betul. Wan wan pengkut ya. Bukalai. Apa nggak keren yang kejeng si syaru? Pisau hair dekat fi. Kawan Sekabri. Kawan patah tak. Sekabri. Kau boleh shibun ni.